akan buat haul untuk peralatan rumah pula untuk sambut raya. Tapi ini adalah barang-barang yang Aina rasa Aina perlu ada lah sebenarnya. Sebab dekat Mr. DIY sekarang banyak barang-barang baru yang dah masuk tau. Jadi kalau korang tak pergi check, korang memang rugi gila. Okay guys, so dekat sini Aina ada satu beg plastik. Besar kan beg plastik kali ni? Ya, plastik memang kena RM1. So Aina dah kena RM1 sebab Aina lupa bawa recycle bag. Okay, so jom kita start dengan barang yang pertama. So barang yang pertama Aina beli adalah teng-teng, kelak kaki. So kelak kaki yang hotel Aina cakap hari tu. Korang ingat tak yang Aina cakap Aina nak beli satu lagi? So yes, Aina beli satu lagi dan ini adalah warna putih yang terakhir je yang ada. So sebenarnya Aina nak beli dua jugalah, nak standby kan. Tapi Aina rasa sebab Aina buat video tu lah so boleh lah. Sebab Aina tengok ada banyak. Tapi dia baru ni. So ya, ini adalah barang kita yang pertama. Kalau korang nak tahu, dia punya surface dia lembut. Lepas tu kan dia senang nak basuh, that's why Aina suka. Jadi korang just remote macam ni, masuk dalam jaring yang masuk washing machine. Senang daripada korang beli yang kapet yang tak boleh nak basuh. Bukan tak boleh, dia macam susah korang nak kena sertal lah, lepas tu jemur kat luar. Kan susah tu. So cari kain yang alas kaki macam ni. Sebab hotel pun diorang nak senang, ingat diorang ada masa nak tonyo, tak ada masa kan. So banyaknya material akan berupa macam ni. So Aina lebih mudah nak buat kerja. Okay, so next barang, ialah disebabkan kita dah nak raya, kerusi-kerusi Aina tak ada sarung kaki lagi. Jadi Aina belikan diorang sarung kaki. Kalau korang nak tahu, lantai rumah Aina ni menggunakan vinyl floor. Vinyl, yes, vinyl dengan SPC. SPC video will be coming soon, so korang kena stay tune. And yang vinyl korang dah tengok dah. Jadi bila pakai vinyl, kita kena betul-betul jaga. Kalau korang nak tahu, hampir keseluruhan yang berkaki macam sofa ni semua ada cap dia. Aina pernah share, Aina beli dekat Mr. DIY dia punya kaki tu. And then untuk yang yang kabinet semua ada silikon kaki tu kan. Dan ini Aina beli kat Mr. DIY lagi sebab dia ada corak-corak. Jadi Aina beli untuk dining. Dining Aina akan pakai kasut seorang satu sebab nak mengelakkan permukaan tu daripada bercalar dan bergeser. Kalau bergeser nanti dia cepat rosak. Benda ni dia pun makan hari juga. Jadi kita kena jagalah supaya at least bertahan lebih lama. Okay? So inilah rupa dia, nampak kan? Ini Aina ada 6. Sebenarnya meja makan Aina, itulah Aina ada 6. Banyak design. Aina nak ambil warna lembut lagi, tapi ini je ada. So ini je lah dulu. Nanti kalau ada jumpa lagi kat Mr. DIY, nak beli yang design lain pula. Korang jangan habiskan. Next one. Okay, next one Aina beli glad. Okay, yang ini adalah last yang ada dekat Mr. DIY. Aina pun tak tahu kenapa. Dan mesti korang tanya, kenapa tak beli shopping mall? Sebab dia ada diskaun hari tu dekat Mr. DIY. So Aina ambil lah sebab dia tinggal last. So Aina macam, Aina faham mesti orang pun tak beli sini. Dan Aina perasan ramai juga beli perfume kereta, perfume rumah dekat Mr. DIY. Even dekat mall ada. Mungkin sebab dekat Mr. DIY lebih murah tau. Sebab Aina ni baru je berkecenderungan dalam benda-benda bauan yang jenis macam ni. Sebab Aina kan selalu bakar lilin. So ni barulah nak bermula, nak belajar benda-benda macam ni. So yang ini adalah brand Glad. Yang ni yang auto. Sebab lepas Aina buat review tentang perfume rumah dia tu, korang pakai cakap suruh pakai yang auto kan sebab lebih mudah. Jadi Aina pun bolehlah kita try satu. Yang ini Aina akan letak dekat dalam bilik Aina. If okay, Aina nak beli untuk letak dekat office pula. Okay, so lepas office letak kat orang tamu. Lepas tu orang tamu letakkan dapur. Semua Aina nak rumah Aina wangi. Gitu. So nanti Aina akan shopping saja dekat Mr. DIY. Senang. Dalam ni dia ada sekali dengan ini satu botol free dia bagi. Then dia dah ada bateri kot. Okay, mari kita tenung. Macam mana nak pasang? Macam ni je. Tekan atas ni. Okay. Dia dah bagi bateri. Dia dah bagi bateri siap. Lepas tu kita cabut yang ni. Ini berry bliss. Ni berry bliss. Ada nak yang lemon-lemon, tapi ada yang ni je. So ni test semua dulu lah. Kalau habis nanti kita beli yang lain pula. And then dekat sini dia ada off 6 minit sekali, 18 minit dan 6 minit sekali. Kita ambil yang 18 minit sekali, tengah-tengah. Okay.
Bawah ni keluar kat mana? Salah! Inilah Aina. Bingung. Okay. So dah nampak muncung dia macam tu. Eksklusif kan? Colour gold. Cantik! Dan nanti dia akan bergerak lah. Selepas 18 minit dia akan sembuh. So Aina nak sembuh dulu. Mana dia? Wow! Wanginya! Wanginya! Sedapnya bau dia. Okay. So nanti untuk hari raya korang jangan lupa kena ada dekat rumah korang supaya tetamu datang. Wow, wanginya mekau. Gitu. Boleh beli kat Mr. DIY. Okay? Sebab dia lebih murah. Lepas tu, next one. Aina ada pewangi lagi Teng. Yang ini MacBook PrO pula. Yang ini value pack. Aina sempat rembat sebab dah tak banyak dah. Murah lah kot. Aina pun tak tahulah. Tapi ramai orang ambil. So Aina pun macam nak buat sibuk sama orang ambil sekali. Macam tu. So yang ini akan letak dekat kereta. Bukan. Van. Dekat van Ideal satu. And then satu lagi Aina akan letak dekat dalam office Aina. Macam Aina cakap lah. Lepas dah Aina rasa macam yang ini sangat berguna. Nanti Aina akan beli satu letak dekat dalam rumah. So benda ni satu dia dalam 20. Jadi kalau lah aku beli semua sekaligus dah habis 100. Kalau beli 5 kan habis 100. Jadi kita beli 1 month satu. Baru dah berjimat. So sementara tu kita guna je yang ini dulu. Okay. Yang ini adalah room fresh untuk lemon. Okay. So perisa lemon. Okay. Next one. Bilik Aina beli this one. Yang ini adalah untuk cotton ball punya tempat. Yang ini keluaran Mr. DIY sendiri tau. Dan ini adalah yang terakhir. Waktu tu Aina macam, ya Allah, kenapa ni? Balik lagi sebab Aina nak beli lagi. Tapi dah tak ada. So yang ini je yang tak akhir. Jadi Aina sempat lah ambil yang ni. Banyak kan barang yang Aina orang tak akhir ambil? Sebab Aina tunggu hujung bulan. Sebab baru ada duit hujung bulan. Okay, so ini adalah barang kita yang seterusnya. Cantik kan? Gelas. Nak wangi. Okay. So, Aina juga ada beli klip rambut Aura. Okay, yang ini murah gila. Dekat Mr. DIY, barang-barang rambut baby sangat comel. Sangat banyak, sangat comel. So, Aura dah pakai satu. So, ada lagi 2. So, ya. Next, Aina beli bateri. Okay, yang ini adalah bateri untuk Aina punya ni tripod yang korang tengah berdiri ni. Dia ada tempat yang tu. Bateri dia dah habis, jadi Aina beli dulu. Siap-siap, saya buat pasang. And then yang ini pun Mr. DIY punya bateri juga Aina beli. Yang ini untuk standby, untuk remote lah, apalah semualah. Semua everything. Aina rasa Aina kena beli jam. Tak apa, next haul Aina kena beli jam pula. Yes, Aina kena beli jam. Okay, ini dah sampai dekat best part, iaitu dekat bahagian dapur. Korang tahu Aina tekan decoration dapur Aina. Jadi Aina nak kumpul barang wood. Aina nak banyak gila barang wood, barang natural colour. Macam rumah Aina korang tengok sendiri, Aina sanggup pakai vinyl. Aina sanggup tukar seluruh rumah pakai vinyl dengan SPC untuk dapatkan warna natural. Lepas tu Aina cat rumah Aina apa semua. Aina nak the boho style yang ada dalam rumah ni. Jadi Aina lega gila sebab Aina baru je nak beli dekat SHOPEE. Tapi tiba-tiba Aina tengok Mr. DIY keluarkan dia. Jadi Aina dah tak fikir sangat lah. Walaupun beza harga dalam sikit tu, tapi macam tak berbalik dengan masa yang Aina nak tunggu. So, teng. Ini adalah brush cleaning. Yang ini Aina tak show dia. Ni untuk dalam botol. Tapi Aina suka sebab dia punya tekstur pegang. Cantik kan? Dia betul kayu. Okay, so nanti korang boleh sangkut ke macam mana ke. Tapi Aina tak sangkut ke sebab Aina tak suka benda yang bersangkut. Jadi cantik kan? So Aina beli yang ini. Lepas tu Aina beli yang ini. Yang ini untuk dalam periuk. Tonyo-tonyo dalam periuk. Korang tengok handle dia. Kalau korang yang minat jenis macam ni, Aina tahu ramai je yang minat yang natural style macam ni. Jadi Aina nasihatkan korang dah boleh pergi dekat Mr. DIY je. Dekat Mr. DIY pun dah keluar guys jenis macam ni. Korang dah tak payah buang masa, korang kena tunggu lama-lama. Okay. Lepas tu ada lagi. Yang ini yang jenis lembut pula. Yang ini untuk soft lah. Sebab kalau yang ini untuk kuali yang agak macam boleh disental. Kalau yang jenis satu lagi ni macam ni dan macam ni, ada 4 total dia. Tak boleh lah macam
seramik punya kuali ke, takkan korang nak pakai ni kan, rosak lah. Yang ni untuk aluminium besi, boleh lah. So yang ini boleh digunakan juga. Jadi Aina boleh terus lompat-lompat. Sebab sekarang dah trending tau jenis-jenis Korea macam ni. Saya suka lah. Terima kasih Mr. DIY sebab keluarkan. Moga keluarkan lagi banyak produk yang untuk beri kesesuaian dekat dalam rumah kita untuk tema Korea, okey? Orang dah bangun tidur guys. Kejap je kena tidur. Aduh. Okey, so barang terakhir kita adalah household glove. So yang ini biasanya Aina akan guna waktu nak deep clean betul-betul bahagian yang tertentu. Macam kita kena guna baking soda ke, benda-benda yang kasar lah kan. So perlulah, okay, untuk tak nak menghakis tangan kita. Itu. Okay guys, so itu saja video kita kali ini. Aina harap korang semua happy dengan unboxing dengan haul Mr. DIY kita. And Aina harap korang semua dalam keadaan yang sihat dan baik saja. Jadi korang jangan lupa juga Mr. DIY ada buat promotion untuk raya juga, okay? So korang boleh pergi tengok link di bawah. And yeah, see you guys soon in my next video. Bye!